Okay.
Johor bukan bebal. Orang Johor tahu bahawa satu ni virus. Aduh. Di Johor ni di mana yang diungkapkan ni kebawah guru. Dan sebabnya bersatu tak meletakkan calon di sini ya. Walaupun sebelum ni calonnya daripada gerakan. Kali ni gerakan pun tak letak, bersatu pun tak letak, dia tak pas. Maknanya matlamat mereka tidak lain tidak bukan masih nak meneruskan pahaman politik sempit dan juga menunggang agama. Saya yakin bahawa orang Johor ni mereka ni lebih kepada perpaduan, lebih kepada nak lihat keharmonian itu terus kekal. Jadi kita minta supaya semua orang Kulai apa ni yang mengundi di Kulai turun pada 9 hari bulan ni memberikan undi kepada saudara Suhaizan Kayat, dan insyaAllah nasib undi di Kulai ni akan terus dibela oleh saudara Suhaizan Kayat seperti mana Datuk Seri Salahuddin laksanakan sebelum ni. Tapi sekarang sudah menetap menjadi orang Pening. Jadi apa pandangan orang Pening? Okay.